Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil-lazi khalaqa as-samawati wal-ar. Da waj'alat zulumati wal-nur. Summa al-lazi na kafaru bi-rabbihim ya'dilun. Ash'hadu an la ilaha illallah wa ash'hadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. وعلى آله وصحبه. ومن تبع إلى يوم الدين أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العدة من لساني يبقى قولي قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب ياسر ولا ربي تميم إلا بقير Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil ya rabbal alamin. Yang dihormati lagi dimuliakan afadil tuan pengerusi, tuan-tuan imam, tuan-tuan ahli jawatan kuasa, al-fadil ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, Ustaz, Ustaz, para asatiza, para alim ulama. Muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah summa alhamdulillah. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu taala dengan limpah kurnia yang tidak terhingganya. Allah masih lagi merezekikan kepada kita Dipilihnya kita sekali lagi dapat solat subuh berjamaah Kemudiannya dikurnianya kita kekuatan Dapat kita sama-sama berada dalam satu halakah ilmu Moga-moga perkongsian kita pada pagi ini Dapat kita jadikan dia sebagai amal Yang mana menjadi asbab pada Allah SWT Untuk meletakkan kita dalam syurga InsyaAllah Alhamdulillah hari ini tarikhnya 29 rejab ...mana kata sebulan lagi kita akan menghadapi ...Ramadhan... Uh, Ramadan kembali lagi. Jadi tuan-tuan kita boleh menghitung hari kan sebab kita berada di dunia ni. Tetapi ada satu perkara yang kita tak boleh nak hitung yang namanya kematian itu. Walaupun tarikh ataupun kan, bila kita nak mati tu di Loh Mahfuz tu ada lagi. Dah tercatat Allah telah mencatatkan setiap manusia tarikh luput dia semua dah ada dah expiry date tu cumanya manusia saja tak tahu ha, kan tetapi ada juga manusia-manusia yang yang mengetahuinya contohnya orang yang kena dijatuhkan hukuman gantung ah ha, dia tahu dah bila dia nak mati jadi dia boleh buat preparation lah kan setelah mana kamu didapati bersalah bersabit kesalahan kamu dihukum gantung sampai mati tarikh sekian-sekian dia tahu lah kan kalau dia nak mati masuk syurga dia boleh buat preparation lah katalah seminggu dua minggu ataupun seminggu dia pulun bagai nak rak lah. kan kalau dalam masa tu selepas hakim pun jatuh hukuman hakim pun tanya ada apa-apa lagi kau nak minta agak-agak tuan dia nak minta apa dia minta Ferrari tak minta lah dia kan dia duk bayang kereta jenazah ajalah Cuma dia boleh dia boleh pilih ya lah. kata jenazah hendak macam mana. Alfat ke, estima ke dia boleh pilih lagi. <tell> kan. Tetapi yang nyatanya dia ada aa, kan. Dia ada kesempatan yang cukup baik untuk dia untuk bertaubat, untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni pun ada juga. Kita ni orang kata apa? Macam menghitung hari. Menghitung hari yang kita pun tak tahu bilakah dia akan kan bertemu di garis penamat itu ha, kan jadi kenapa tak bagi tahu kenapa Allah tak bagi tahu Allah rahsiakan Allah nak tengok ujian manusia kan kita yakin ke tak yakin kan kita ada persediaan ke tidak ada persediaan sebab apa sebelum ni manusia dijadikan ni manusia dengan Allah ni ada perjanjian dalam surah al-a'raf ayat 172 kan tuntun baca tengok perjanjian Allah manusia ni dengan Allah bahwasanya kita nanti kan masuk ayat tu apa kita ni semua nak kena ikut bukan nak kena ikut kena ikut ha bukan nak kena kena ikut peraturan Allah Subhanahu wa taala dan Allah tanya apakah kamu mengaku aku ini tuhan kamu semua manusia mengaku kan alastu birabbikum semua kata apa Olu bala syahidnya engkau lah tuhan kami ha, kan mana kata kenal dah masa tu tu maka akhirnya nanti kita akan bertemu lah Allah yang satu ketika dulu kita bertemu di dunia ni kita tak nampak lagi kan itu sebabnya kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijemput oleh Allah dalam satu perjalanan yang cukup agung yang namanya Isra wal Mi'raj tuan, tuan nak cerita dekat manusia ni Kau cakap kita baca buku cerita dia tak real kan maka Allah jemput Nabi Muhammad SAW Nabi duk cerita dekat sahabat ni syurga neraka apa semua tu kan maka Allah bawa Nabi berjalan Jibril assist dia masuk masuk dan syurga yang nyata Nabi melihat Nabi kata apa aku melihat dengan mata kepala aku sendiri syurga neraka semua kan jadi untuk nak merealisasikan lagi tu cik kisah tu maka kita pun percaya. Untungnya kita sebab apa? Di akhir-akhir ni walaupun kita tak nampak daripada mulut Nabi cerita sendiri tapi kita cukup yakin dengan Nabi Muhammad. Sebab apa kita baca Quran dan surah An-Najm Allah kata apa? wama ma yantihu anil hawa in huwa ila wahyu Sesungguhnya Muhammad dia tak cerita ikut suka perasaan dia Dia tak ada kalau sahabat tanya Ya Rasulullah ni macam mana Nabi tak kata Dia macam ni kot Bukan macam ni Macam tu kot Nabi dia tak pakai kot Yang pakai kot kita ya Kan Nabi dia tak tahu dia relax Allah pun akan taklah wayu Ketika mana kita tengok Nabi cerita apa Tentang Nabi dah singgah di masjid Al Aqsa, Kan jadi Nabi tuan-tuan rasa -tuan, tuan -tuan, cerita Nabi kita pun kalau orang tanya, "Syekh, duduk di mana?" "Seksyen 20." "Selalu ke solat di surau Al-Nur?" "Selalu juga." "Eh, kipas dalam tu ada berapa?" Hmm. Bakal tak jawab bagi kita. Bes nanti petang ni saya bagi tahu jawab. Ni nak main kira balik kipas. Saya yang mai selalu pun saya tak perasan. Ah, ha, kan tu. Tapi dia punya perbangunannya kita dapat lihatlah, kan. Sama juga macam Nabi. Bila geng-geng 08 ni, geng-geng Abu Lahab ni tanya, Ya Muhammad, kalau betul yang kau dah pergi masjid asar asal tu, kau dah masuk dalam tu, kau tolong cerita sikit apa ada, -ada dalam tu. kan Kalau tanya kita pun kita tak tahu jawab macam tu. Kan? Nabi masuk dalam masjid asal, dia pun tak kalah tercangak-cangak macam tu, dia pun ada tugas. Maka Allah bantu Nabi Muhammad sallallahu SAW. Allah pun datangkan satu video orang apa tak tahulah. Nabi cerita merhabnya di sini tiangnya di sana lampu ha, kan jadi geng-geng 98 -geng kata oh betul Muhammad ni kan ha tu walhal depa pun tahu dah Muhammad ni siapa dia kan al-amin tu yang membenarkan kan kemudiannya tengok nak orang kata apa Allah nak merealisasikan apa yang nabi cerita semuanya bukan sekadar baca saja melihat sendiri untuk meyakinkan lagi siapa? Kita ni lah. Setelah kita baca surah An-Najm dari ayat An-Najm, kita pula baca Quran. Quran tu pula daripada Allah SWT. Kemudian Nabi lapik pula dengan hadis dia. Ya, maka akan menambahkan lagi iman tu. Walaupun kita tak tengok, tak pernah jumpa Nabi. Tu sebab Nabi rindu dekat kita. Sebab apa? No, Nabi kata sedara-sedara aku tu, no, dilahirkan ujung-ujung No. Mereka beriman tanpa tengok aku pun kalian semua berada depan aku. Ha, kan. Pun boleh rumah. Siapa yang pilih tu tuan-tuan? Kita minta kan nak lahir hari dah. Allah yang pilih di atas rahmat dia. Sayang Allah ni kat kita ni, kan? Jadi kalau kita jadi orang beriman, lagilah Allah sayang. Ha, kan. Jadi itu sebagai mukadimah dia. Tak leh panjang-panjang sangat dah pukul tujuh dah. Kan, ha, Pak Cuk pun dekat kalut cari susu makanan apa semua, semua tu lagi sejuk lah pagi ni kita nak bincang apa benda yang kita duk, sembang lama dah benda yang pasti berlaku kan apa dia alam akhirat ni siapa pun tak pernah pergi lagi kan ha tu siapa pun tak pernah pergi lagi di antara manusia taunih, tak pernah tak pernah pergi lagi nabi cerita dah nabi cerita tu macam mana Allah cerita dekat nabilah It's going to be happen that way. Don't worry. Be happy ya. Dia akan berlaku seperti mana yang Nabi cerita. Kan? Kita cumanya itu alam yang namanya alam alam akhirat. Semua orang kena pergi. Suka tak suka nak kena pergi. Kan? Sebab apa? Allah dah kata dah. Nuh, syurga sedang menanti. Tapi syarat dia kena mati dulu, kena masuk ke alam akhirat. Tak mau masuk tak pergi. Ha kan? Jadi kita suka ataupun tidak Seronok ke tak seronok Ada persediaan atau tidak Kita akan pergi juga ke alam akhirat tu Kan Bila, di mana Wallahualam Kan Tetapi prosesnya Sekarang ni kita berada di alam dunia Kan Kemudian kita akan masuk di alam barzah Ataupun alam kubur Kan Jalan seterusnya tu dia punya sikun dia tak boleh kita nak melangkau. Kan? Maka di alam kubur itu dipanggilnya barzah. Alam barzah. Ar barzah ni apa? Halangan. Kan? Di antara alam sebelah sini dengan alam dunia berbeza lah. Walaupun kubur dengan dunia ni bukannya jauh pun. Kan? Dalam tanah tu juga. Tapi tak. Alam sudah berbeza. Kan? Kehidupannya juga berbeza. Ha, Kan? di alam kubur itu manusia tidak perlu kepada ibadat lagi Han. cuma menerima habuan lah apa yang dia buat masa dia dekat dunia dulu kalau banyak, banyak lah kalau sikit, sikit lah kalau dia tinggal anak-anak yang beriman syukurlah dia itu sebab iblis ni tuan-tuan dia akan cuba menggugat ataupun menyesatkan anak cucu cicit Nabi Adam ni kita lah supaya supaya apa ikut dia masuk neraka sebab dia memang kompon masuk neraka Satu-satunya makhluk Allah yang Allah tidak akan ampunkan dosa dia. Kan? Yang namanya Iblis. Itu sebab tak ada, tak ada manusia pun berani bubuh nama Iblis. Muhammad Iblis ada. Abdul Iblis ada. Semua takut. kan? Sebab apa? Satu makhluk yang Allah tidak akan ampunkan dosa dia. Setakat manusia ni Allah bagi peluang lagi. Kan? Walaupun dia sekarang ni dia belum Islam lah contoh kan tapi dia masih ada harapan lagi di hujung hayat dia itu kalau dia dapat hidayah maka dia masuk Islam sebenarnya perkataan masuk tu tak kena kan perkataan convert to Islam tu tak kena dia revert dia kembali kepada Islam kan convert ni daripada belum Islam kepada Islam convert sebab apa manusia ni semua mengaku dulu Allah itu Tuhan dia kan the right word is revert ha, kan bukan bukan convert bukan masuk Islam ha, kan? jadi Allah masih beri beri peluang kepada setiap manusia ha, kan sebab apa manusia saja yang kekal dalam syurganya pun ha, dunia ni dunia ni tidak kekal sekejap saja kita duduk sebenarnya Allah akan tanya besok orang-orang yang kan, masuk neraka masuk syurga Allah tanya berapa lama dulu kamu duduk kat dunia kan manusia tu sendiri kata apa kejap ya bukan lama kan kalau kita tengok ratio dia satu ribu tahun satu jam di padang masyar itu bersamaan dengan satu ribu tahun di dunia ni kan eh, apa satu jam di dunia seribu tahun di padang masyar kan? kalau lima ratus tahun, satu jam apa? 60 tahun tu isiko tu satu jam 30 minit ni. Kita hidup. Kan? Yang kita duduk berasa lama lah. Lamanya sungguh. Haan. Tapi orang beriman dia tak rasa lama pun. Dia rasa kejap. Ya. Kan? Itu sebabnya Nabi suruh kita jadi orang yang baik dan beriman. Sebab apa? Umat Nabi Muhammad SAW akhir ni, yang akhir ni. Dia juga ada ujian. Sama ada kita rasa ataupun tidak ujian tu datang. Itu sebab orang-orang beriman ni dia tak berasa bahawasanya dia tu diuji oleh Allah SWT. Sebab apa? Perjalanan hidup dia tu memang rasa bahagia. Dia tak berasa masa cepat. Dia cuma rasa masa tu cepat macam sekarang ni. Kan? Ha, Jadi, sama-samalah kita beramal untuk ha, tu ke alam-alam yang seterusnya. Agar kita semua bahagia di atas pertolongan Allah SWT kan ciri-ciri alam akhirat dan kaitannya dengan dunia ada ke kaitan dia dengan dunia ni alam akhirat ni akhirat bukanlah suatu yang dapat diketahui dengan mata kasar kan kita nak imagine nak bayang pun tak boleh kan kalau kata orang kata apa hari kiamat ni Allahu akbar kan kedahsyatan hari kiamat ni tak boleh nak bayang yang hanya kita boleh bayang yang, mampu, yang tak mampu boleh bayang kan macam mana kita duduk tengok adalah tsunami-tsunami ni gegak gempita apa semua tu kan tenggelam bumi runtuh apa semua tu ya. sebenarnya dia lagi dahsyat pada tu itu sebab di akhirnya nanti bila nak berlaku kehancuran alam ini orang beriman ni tak ada Allah bagi kan Allah bagi apa pelepasan kepada orang beriman. Tak ada di masa itu. Sebab apa? Orang beriman dia, dia percaya. Walaupun dia tak pernah tengok dia percaya. itu ha, yang kata iman lah. Kan? Sama lah dengan perjalanan Nabi Muhammad SAW ni. Tuan-tuan. Tidak ada, belum ada lagi satu ilmuwan Islam kaji tentang mikras ni. Perjalanan. Kan? Cumanya Albert Einstein, dia, dia kaji tu perjalanan Nabi Muhammad SAW Isra' Isra' tu ok lah orang boleh venture lagi lah sebab apa dengan kecanggihan teknologi ni tuan-tuan kita punya tentera udara tu dia ada kerajaan Malaysia beli Sukhoi Sukhoi 57 lah kan perjalanan Mekah Masjid Al-Aqsa tu 860 km kalau dengan Sukhoi ni 30 minit lah ya. Cang menepi. 30 minit. Ha kan. Boleh lah orang venture lagi lah. Perjalanan Mi'raj ni. Daripada Masjid Asal naik ke langit. Bukan setakat Nabi ni menerjah. Bukan setakat langit ketujuh tu. Kalau langit ketujuh tu saja tu ada 3,500 tahun punya perjalanan. Because the separation daripada langit pertama, kedua, ketiga tu. 500 tahun titik satu. Kali tujuh, 3,500 tahun. Nabi ni kata, Nabi ni pergi sejauh berapa kilometer tuan? 94 bilion kilometer. Kalau pergi balik tu ada 184 kilometer pergi balik. Dihitung dengan hari tak sampai lagi sekarang ni. Ke dunia ni. Kan? Tapi Nabi pergi, kata Albert Einstein lah. Sesuatu benda yang yang bergerak dengan laju kan pasti akan cedera dan cacat pada benda itu sebab terlalu laju kan mengikut cahaya tapi nabi dah naik macam tu turun macam tu kan hanya orang beriman saja yang boleh terjemahkan perkara tu pakai logik akal dia kata tak jadi ya jalan ni ha, kan tu pentingnya iman kan pegang sampailah kita mati bertemu dengan Allah dia. Kan. Sama lah dengan alam akhirat ni pasti berlaku. Sebab dia merupakan salah satu daripada rukun rukun iman. Percaya kepada hari kiamat. Kan? Kemudiannya belum pernah ia dapat disentuh secara jasmani. Sehingga tidak ada orang yang tahu tentang hakikat akhirat ini. Kecuali orang yang tertentu yang telah diberikan kekuatan oleh Allah untuk mengetahuinya. Sama ada di alam akhirat itu berada dalam planet Selain bumi atau entah di mana Sehingga sekarang belum terungkap Kat mana dia sebenarnya Akhirat ni kan ha, tu. Ramai sekali di kalangan kita yang mengambil mudah alam akhirat ini Dengan menyamakan dengan kehidupan di dunia Kan Dia ingat hidup alam akhirat ni macam dunia Itu sebabnya Dia pulun bagai nak rak kat dunia ni Dia ingat apa yang dia ada tu Boleh bawa ke sana kan? Ha, boleh menyumbang membantu dia Tidak Alam sudah berbeza. Apa yang kita jana dekat dunia ni, kita tak bawa satu benda punya bentuk materiali. Tak, tak, tak bawa. Suatu benda punya bentuk kebendaan, kita takkan bawa. Pingat yang kita ada pun tinggal habis. Kan? Bawa lah kita, kita datang dulu telanjang, balik pun telanjang. tu kita kena ingat. Kan? Walaupun kita ada gudang kain, kan? bergudang-gudang, Mati besok pakai kain, wakap tu jas, wakap saja wakap. Kau kaya macam mana pula, kain wakap tu juga kau kena tanam. Kau tanah berlung-lung mereka-reka, kan? Ada seorang tu ada tanah dia berapa hektar? 250 ribu hektar. Mati tanam di dalam tanah wakap juga. Tak tanam di tanah dia. Kau nak jawab apa depan Allah besok? Tuan-tuan, Kan? Saya dah tengok dah. Kita jangan berebut. Buat-buat tanah ni jangan berebut tuan-tuan. Jangan. Saya nasihat. Saya dah tengok dah. Kan? Kubur ni tiba-tiba boleh jadi kecil. Kita pun tak tahu masa bila bergeraknya kubur tu. Walhal ukur dah ukur sama lah. Nak masuk tak boleh. Berebut pasal tanah. Sab-sab sui tuan-tuan adik-beradik ni. Pejam minta je lah. Tak apa lah. Ambil lah kan. Ha, tu. Itu lebih aula dia. Pada duduk berebut. Bukannya boleh bawa apa mati mana pun. Hak dunia ni satu sen pun kita tak bawa kan. Nabi ketika mana tengah nazak itu dia terseluk dia terasa dalam dalam jubah dia ni ada ada beberapa pesiling Dia suruh bagi dia bagi dekat Aisyah dia suruh bagi dekat orang. Tu tak mau bawa Nabi. Yang kita dok bergelut di dunia ni ya Allah siang malam sampai lupa Tuhan ni apa cerita ni. Sampai tak ingat orang punya kah, aku punya ke, halal haram pun tak ingat. Sapu semua. Kan? Ha. Jadi, bawa lah kita besok tergantung ganteng tu. Di dalam kain kapan tu. Kan? Tiga lay. Masuklah dalam tanah tu. Tinggal, orang tinggal. Tak ada siapa berani teman. Isteri yang sayang suami pun dia tak akan teman kat kubur tu. Anak yang selama ni duk panggil daddy lah apa lah, kedebuk-kedebuk, tak tunggulah. Cuma kata apa, oh, dulu ayah aku bagus lah, Ui, dia ya sayang kami ni. Habis sayang lah dia balik, pergi duduk dah seorang-seorang. Allah kata kamu datang seorang, balik pun seorang. Kan? Balik tu mestilah ada bekal yang cukup untuk melalui proses beberapa alam lagi yang kita akan lalui ni kecuali orang-orang yang betul-betul beringat ketika mana dia dekat dunia dengan ilmu yang Allah bagi dekat dia tu dia guna sungguh-sungguh maka dia berkemungkinan akan masuk dalam golongan 70 ribu daripada umat-umat Nabi Muhammad SAW yang mati terus masuk syurga tu kita ada peluang tu manusia semua Allah bagi peluang untuk melalui saat yang macam tu boleh kita sendiri pilih itu sebab Allah SWT lah kuniakan kita nafsu, ha, dah bagi kita akal, dah bagi kita ilham. Ilham tu juga daripada Allah. Ilham tu kita yang buat decision, kita yang kena buat pilihan, nak cari syurga ke nak cari neraka? Nak masuk syurga terus ke nak lalui ni proses ni? Dalam kubur kena soal jawab pemangkit pula tu. Pergi padang mahsyar pula. Lepas tu naik petitian sirat pula. Tu jauh perjalanan dia. Boleh ada Ha tu. Han, ada sebab apa dekat dunia ni pun ada faslin. Mati nak masuk syurga pun ada faslin. Nabi cerita dah. Ambil lah kesempatan. Kan? Doa banyak-banyak. Memang Allah tahu kita semua nak. Semua kita nak fas faslin. Tapi kena berusaha untuk ke arah itu. Kena banyak-banyak doa. Doa ni Allah tahu. Kan? Ha, tu. Jadi kena nampak kesungguhan tu minta takkan doa sambil-sambil sembang doa tak jadi tu kan kena minta ya Allah tu ha kita kena mengaku di hadapan Allah siapa diri kita ni walaupun Allah tahu dah kita ni siapa dia Weh, hang Muhammad Isa aku tahu dah hang tak payah cerita tapi kena cerita dekat Allah ya Allah aku ni tak ada apalah kan memang kita tak ada apa pun cuba cerita apa yang kita punya kan semuanya Allah punya. Jadi kita kena letak dia kita macam itulah. Minta mengaku sungguh-sungguh kan. Jangan ada ego sombong tu. Nak kata diri aku ya Allah aku ni apa-apa kedana pun takut. Kan? Sebab apa? Sebab lagi apa-apa sungguh. itu ha, sebab kan? Allah SWT dia, dia maha maha bijaksana. Satu-satu manusia pengenalan yang pertama sekali pada diri dia siapa? Tu yang selama ni duk kandungkan dia tu. Tu dia kenai. Kan, selain daripada Allah, tu dia kenai. Kan. Itu sebabnya ketika seawal-awal kan, pertumbuhan baby tu daripada kecil daripada lahir dalam masa 3 bulan ataupun sebulan pendengaran dengan penglihatan dia dulu. Allah nak bagi dia tengok ni yang menyusu dia, yang duk gendong hang ni. Tu lah manusia dia. Dia pun tengok-tengok, oh ni lah mak aku. Patutnya dia boleh sebut susu dulu. Sebab dia kena susu. Tapi dia sebut mak dia dulu. Sebab apa? Allah nak bagi satu pengharapan kepada yang mengandungkan dia tu. Oh Allah anak aku. Kan? Tu sebabnya siapa yang zalim mak memang bungkus balik awal ya. Kan? Allah pantang mana-mana manusia yang zalim mak dia. Kan? Mak dengan bapak. Tapi Allah sebut mak dulu. Sebab dalam Islam ni dia sebut ibu dulu. Dia tak sebut bapa dulu. Kan? Punyalah hebat ibu ni. Kita tengok dalam dunia ni pun. Ibu juga di diangkat. Kan? Ibu negeri. Ada bapa negeri? Tak ada. kalau Indonesia ada. Kalau ketua kampung ni dia panggil. Kita nak panggil pun nampak kasar sangat. Kepala bapa. Kan? kita eh, orang ah, ni biar betul eh. Itu ah, ketua kampung. Indul bahasa. Kan? Ibu roti. Kan? Orang tak kata bapa roti. tu Allah Allah letakkan ibu mia, punya. Punya kelayakan. Ha, kan? Sehingga ramai yang beranggapan bahawa syurga, neraka dan alam akhirat seakan-akan berada di planet tertentu. Berbagai hujah tentang kebenaran akhirat muncul dan usaha meyakinkan iman seseorang akan ada akhirat baik yang muncul dari golongan agama maupun golongan falsafah mengenai masalah ini mereka berbeza pendapat mengenai banyak perkara dan kesemuanya bermula dari masalah pro dan kontra mengenai hakikat hakikat benda ataupun jisim ha, kan memang kita perlu mengakui bahawasanya memiliki akal yang terbatas manusia kita ni Allah cipta akal tu akal kan Haiwan Allah bagi nafsu, Allah bagi otak. Akal Allah tak bagi. Kita Allah bagi otak, Allah bagi akal. Kan? Akal ni duduk di mana? otak kita tahu lah. Tak kat kepala ni. Kan? Belum pernah lagi kita tengok otak-otak kalau tu. Peribahasanya ada lah. Kan? Ni kat sini. Haiwan pun di sini. Kepala juga. Tapi kita tengok penciptaan haiwan dengan manusia. Allah tuan-tuan. The comparison antara orang kata apa? Manusia dengan haiwan. Kita tengok. Manusia Allah berdiri, Allah cipta dia berdiri tegak. Nak menyatakan ni, peliharalah otak dan akal ni di atas. Haiwan ni, otak dan akal dia tu sama aja. Tu sebab dia Allah bagi dia tak boleh fikir. Tapi kadang-kadang Allah bagi dia ilham. Nak menunjukkan kepada manusia ni aku ni pun daripada Allah Subhanahu Taala juga. Allah nak tunjuk manusia bahawa saya, haiwan ni kadang-kadang ada ihsan dia. Tuan-tuan pada diri manusia kita jangan ingat orang beriman tu semua ihsan, tidak. Tidak semua orang beriman itu dia ada ihsan Itu sebab Nabi memilih untuk hidup di dalam keadaan miskin. Maka orang miskin ni selalunya ada ihsan. Nabi mengajar kita adab, akhlak dan ihsan. Ihsan ni apa tuan-tuan? Mudah simpati. Kan? Seperti mana kita ada rela orang pun datang minta tolong. Kita pasti tolong lah tu ihsan. Kan? Tak ada nak merungut dulu Allah ni ni ni, ni apa ni. Nah, ha Bagi tu Kan? Tu Nabi Muhammad SAW. Mana-mana manusia yang datang kepada Nabi minta tolong. Kan? Banyaklah kita duk, cerita, kita duk baca hadis Nabi Muhammad SAW. Bila ada orang minta pertolongan daripada Rasulullah ni. Yang tak makan tujuh hari ke. Yang tak makan tiga hari ke. Kan? Yang susah ke minta. Kan? Walaupun Nabi, Nabi pun susah juga. Nabi pun tak makan juga. tuan Nabi Muhammad SAW ni. Kan? Puasa kalau puasa ni. Buka puasa tak tak jumpa kadang-kadang buah tamar pun tak jumpa kalau kita nak cerita macam tak percaya tapi itulah keadaan sebenarnya kan Nabi hidup macam tu jadi sahabat-sahabat ni ikut macam mana Nabi tu walaupun sahabat-sahabat tu kaya sebulan tiga, hari, tiga hari mesti puasa kan walaupun ada makan tak makan sebab apa teringat Nabi Nabi pun tak buka, buka puasa pun tak makan minum air kan seperti mana Seorang sahabat Nabi yang tak pernah jumpa Nabi. Yang berada di Yaman. Yang namanya siapa? U.S. Al-Qarni. Beberapa kali percubaan nak pergi jumpa Nabi Muhammad SAW. Tapi dia tak sampai hati nak tinggal mak dia. Haa oh, tu kan. Mak dia uzur sangat. Walaupun hasrat dia dia beritahu kepada mak dia. Mak nak pergi jumpa Rasulullah lah di Madinah. Rindu sangat. Mak dia kata pergilah siapkan makanan untuk mak sebulan kan sebab nak pergi tu lah jalan dia ya. dia dah siap-siap-siap dia tengok mak dia tak sampai hati dia kata tak apa tak payah pergi -pay lah ya. kan pum dia dengar Nabi Muhammad SAW ketika benda perang Uhud ni rebeh ni garham ni kan dia ambil batu tu tumbuk gigi dia ni nak nak rasa sakit Nabi tu Allah sampai macam tu tuan-tuan punya sayang Nabi Muhammad SAW Oh tu sahabat kan? kan. Itu sebabnya Allah tak hidupkan kita sama dengan zaman sahabat. Sebab Allah tahu level of iman kita tu tak boleh sampai situ. Dia bagi kita di ujung-ujung ni. Ya? Kan? Tapi walau macam tu ada ujian juga. Bukan Allah lepas, Allah tak lepas macam tu saya tu manusia ni, Allah tidak akan lepas macam tu ya. Ada ujian. Sama kita sedar ataupun tidak, mampu ataupun tidak. Ya. Alhamdulillah sampai dekat ni... ...kita mampulah ujian-ujian tu. Ha? Itu sebab kita boleh berada... ...dalam surau ni. Tidak terlentanglah kita. Tidak. Kan? Ha, kan? Okey, habis. Jadi... ...namun tidak bermakna kita perlu menyerah begitu saja. Lalu tidak mahu berusaha untuk mengungkap... ...berbagai fenomena alam akhirat. Sebaliknya kita perlu yakin bahawa... ...dengan mengerahkan seluruh kekuatan ilmiah dan falsafah... ...kita akan mampu mengungkapkan hakikat akhirat itu meskipun itu hanya sedikit saja tu yang nak kena belajar tu kan belajar bab bab akhirat tu ha, kan sekalipun demikian penulis bukan sahaja sedang mengajak anda untuk melaksanakan agama dari segi taksul semata-mata tetapi penulis ingin mengatakan bahawa di dalam al-Quran dan hadis terdapat perkara yang hanya dapat dihuraikan dengan dengannya sahaja mujuk ada Quran kita kan yang merupakan mujizat tuan apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Bincanglah bila pun. Bila pun. Dia tidak akan rasa jemu. Sebab itu semuanya mujizat. Quran kita baca daripada kita. Umur enam tahun dulu. Quran yang sama lah sampai sekarang ni. Dah berapa kali katam dah. Dah berapa kali tadabur dah. Tapi tak pernah. Tak pernah jemu. Kan? Kalau kita nak baca 10 ayat, ingat kita bagi tahu. Ini nak baca 10 ayat. Dia tidak akan jadi 10 ayat. Dia akan langsung. Itu yang kata mujizat. Berbeza dengan buku cerita. Buka, buka, buka. Macam tuan-tuan duk baca buku apa? Sherlock Holmes tu. Lempak ke mana dah. Dah habis lempak ke mana. Tak cari dah. Quran dah. Kita preserve dia Allah. Kita bubuh di satu tempat yang yang tinggi tu. Itu namanya menghormati. Ha, kan? Maka Perkara ini perlu kita sedari dan waspadai Sebabnya pandangan agama yang cenderung Berdasarkan kepada teks mata-mata Akan melahirkan pandangan agama yang tumpul Yang pada akhirnya dapat mengerdilkan kita Sebagai gulungan yang melaksanakan agama Han, Dia tak boleh nak baca saja Dia kena ada guru Han, Guru ni tu guru Dia yang kata tu. No. Dia akan cerita lebih detail-lebih detail lagi kan tu sebab Nabi Muhammad SAW ketika Nabi ni berceramah ke berkuliah ke bertazkirah ke berkutubah ke kepada sahabat ni. sahabat ni jadi meleleh heliok ni bercerita cerita buat syurga sebab Nabi cerita tu Nabi dah pergi tengok kan walaupun Nabi kata apa aku nak elaborate lebih lanjut tentang syurga ni tak sampai sebab Allah buat akal tu macam tu saja Ingatan kita tu tak tu je. Nak menyatakan apa? Punya cantiknya, punya hebatnya syurga ni. Punya teruknya neraka tu. Kan? Nabi tak boleh nak cerita. Sekat apa yang han, cerita tentang, tentang dunia, cantiknya dunia ni, tu saja. Tu sebab Nabi kata apa? Yang Allah gambarkan tentang dunia yang cantik tu, cantik tu je. Syurga lebih daripada tu. Kan? Sebab apa? Bila Nabi cerita tu sahabat dia oh rasa ah kan. Terinspirasi dengan tu. Ah ha, tu yang jadi makin lama makin orang beriman, kan? Macam sekarang trend solat subuh seperti jumaat. kan. Semalam saya tengah hari semalam di uh, Sungai Sekamat Kajang solat di sana. Kan ada program. Lepas tu kebetulan pula Bukan kebetulan lah Allah Ta'ala tu Dia orang pada hari had ni pun dia buat Hari had ni dia orang buat solat sunat eh Bukan solat Subuh seperti solat jemaat Dia ambil inspirasi daripada Alif Sata Alif Sata berada semalam Dia ambil Kan Dia cari orang kata apa Kaedah nak dapat pahala yang senang buat. Dia jadi trend lah Setakat sekali tu je lah Semelih lembu, tumbang, kambing, apa-apa, habis. Dia kena ada kesinambungan tu. Ha? Kan? Macam di Termeluh Jaya tu, hari-hari. Oh tu. Dia macam tentu amin ni lah. Taman-taman tu Kan? Terinspirasi dia pun. Ha, kan? Itu semuanya daripada Allah Ta'ala lah. Allah pilih. Ada satu tempat di mana? Subuh dua kali. Dua shift subuh. Punya ramai. Dua belah ribu orang. Hari itu di uh, 26 Al Munawarah Buat juga Panggil macam-macam lah Intim buat semua tu ha, uh, kan. Lepas tu Back to normal lah Biasalah Itulah manusia ha, Kita jangan fikir sangat Sebab itu Memang Allah buat manusia macam tu Dia terinspirasi ni Ada hari-hari Itu -hari. sebab iman kita ni sendiri Dia jenis fluctuation Dia naik turun-naik turun Dia tidak ada Kata Edpa tu tak ada. Ha, cuma iman Rasul dan Nabi ni muncak. Tetapi ada suatu ketika, iman kita ni dia naik terus. Fum. Bila? Ha, ah, ni nak main sebulan lagi ni. Yang Ramadan tu. Oh tuan-tuan. Tu sebabnya Allah SWT, Allah yang mencipta. Allah yang mengatur manusia ni. Allah tahu manusia ni bila dia akan sebab iman kita ni macam tu. Kadang-kadang kita terinspirasi, kadang-kadang kita jadi malas, kadang-kadang kita jadi rajin. Tuan, -tuan jangan ras, jangan risau Itulah hakikat sebenar. Kelemah dan kekuatan, kekuatan manusia tu Allah buat. Kan? Manusia juga seorang pendosa. Manusia. Kan? Sebab apa? Satu hari salah seorang daripada sahabat pergi jumpa Nabi. Kan? Nama dia Uzaifah. Dia kata, Ya Rasulullah, saya ni bila depan depan Tuhan, bila dengar Tuhan punya ceramah apa semua tu, terinspirasi. Tak mau dah dunia ni, tak mau langsung lah. Keluar-keluar ni tak mau dah dunia. Tapi bila balik tengok muka Zaujah, hmm, cerai habis hati ni. Tak ingat dah apa yang Tuhan kata hari tu. Munafik lah kami ni, sahabat tanya. Menangis ni, bila kenang tu menangis sahabat. Pergi jumpa Rasulullah. Munafik lah kami ni, Ya Rasulullah ha, Bukan Huzaifah saja Dia pergi dengan siapa tuan-tuan Pergi dengan Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar kata Aku pun rasa macam tu juga Itu Sayyidina Abu Bakar Kita baru aje Abu Bakar ha, Lagi lah tak rasa Nabi pun cerita Kalian sebenarnya itulah hakikat Sebenarnya manusia Kalau kalian ni depan aku pun bagus Balik pun bagus Semua bagus Tuan-tuan ni dah level malaikat dah. Allah akan matikan tuan-tuan dah. Nabi kata. Mana kata tuan-tuan tu macam kita ha, kan. Jadi itu sebab pada umat Nabi Muhammad SAW ni setiap tahun kalau kita ada kesempatan dia ada satu bulan yang namanya bulan Ramadan. Bulan itulah kita tengok rata-rata manusia yang beriman ni umat Nabi Muhammad SAW dia akan buat apa juga jenis amalan dan ibadat dia akan buat sedekahnya solat sunat berjamaah tu puasa tu saya cerita kalau hari-hari biasa ni bulan-bulan biasa nak puasa tiga hari pun ya Allah punya liat lah liat tu okey lagi dia mari balok tak tahu macam mana tu <laughs> kalau malas tu okey ni dia mari balok ni hmm, habis cerita lah kan Memang kedah pure lah tu. Ha, kan? Tu. Tetapi bulan Ramadan tanya dia, "Eh, puasa ni?" "Eh, puasalah. Ni bulan Ramadan kot." Ha, tu. Dia pakai kod bulan Ramadan. Tapi nak kata puasa tu. Boleh puasa tu. Sebab apa? Suasana tu. Quran dia baca, sedekah ni tu saya ceritalah. Ni mulut ni tak ada lah nak meracau tak ada. Dia nak pahala lebih. Kan? Tapi itulah kadang-kadang tak lama pun. Baru lima belas puasa, lagu raya pun timbui, hmm, bungkui habis. <laughs> Orang Melayu ni dia tak boleh kenal lagu raya. Kenal lagu raya habis. <laughs> dia nak berbuk pi kamda pula. Aduh, letih. Ah ha, kan? Tu. Tapi harap-harap tahun ni kan kita doa sama-sama lah. Moga-moga apa? Ramadhan ini menjadi Ramadhan yang paling baik lah dalam sejarah hidup kita. Kan? Jadi... Wallahu alam 7.30 dah tuan-tuan. Jangan lama-lama sangat. Ha, kan. Ada tuan-tuan nak tanya? Tuan-tuan takkan tanya. Lah. Biasa tu kan. <laughs> Wallahu alam kita sudahilah dengan tasbih kafarah dan surah Allah subhanahu wa ta'ala. Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asyna nisana fiqus ila al-lazina amanu min salihat wa tawassaw bihaq wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi samial alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila al zalimin was salatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi washabbihi ajmain. Raditu billahi rabbil islami dinan wa bi Muhammadir rasulah. Ya Allah ya Rahman, kau ampunkanlah dosa sekalian jemaah yang hadir pada pagi ini Allah dan juga yang di dalam talian ya Allah. Ya Allah ya Rahman, kau ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami. Kiranya mereka masih hidup berkatilah umur mereka kerana mereka telah meninggal dunia Jadikanlah kubur mereka taman-taman syurga Ya Allah Ya Allah kau kurniakanlah kekuatan, kesabaran dan ketabahan kepada seluruh rakyat Palestin Ya Allah Ya Allah kau kucak-kacikanlah kesatuan Israel dan kucu Ya Allah Ya Allah andainya kau matikan kami Matikanlah kami dan kalimah La ilaha illallah Masukkanlah kami dan syurgamu tanpa hisap Ya Allah Allahumma barik fi rajabin wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa balighna Ramadan wa balighna Ramadan ya rabbal alamin <coughs> Olá!